Suara dengar tak? Assalamualaikum. Suara dengar tak? Komen-komen. Suara dengar tak? Jelas tak suara? Jelas tak? Jelas tak suara? Komen-komen. Jelas tak? Jelas tak suara? Sila komen. Dengar tak? Dengar tak suara? Komen. Dengar tak suara ini? Nak review satu benda ni. Kita tunggu orang masuk dulu. Apa share. Yang mana tengok tolong share. Tolong share dulu. Jelas tak suara? Jelas tak? Okey tak suara? Kita nak review satu benda ni. Komen. Jelas tak jelas? Aikal Hafi, jelas tak suara? Nampak naik nama tu. Jelas tak suara? Kita nak review saat sahaja yang ni. Tak boleh lama, kita review saat. Yang mana tak dan tengok tu, lepas live boleh tengok. Share dulu. Share dulu. Kita nak review satu benda ni. Satu benda. Sempoi juga benda ni. Laki perempuan boleh pakai. Cat Firdaus, suara dengar tak? Cat, suara jelas tak? Saat ni kita cakap kuat tempik orang bawah pulak. Suara jelas tak sebelum orang nak mula ni? Komen. Jelas tak jelas? Clear. Okay, Kat. Thank you, my friend. Okay, siapa yang tak ada tengok live ni sebab ada dapat sat saja. Apa tengok, boleh view lepas live lah kan, boleh tengok. Okay. Assalamualaikum, kawan-kawan. Ada nak tunjuk ni? Hari ni kita nak review sabun ni. Cantik kan sabun ni. Sabun ni lelaki boleh pakai, perempuan boleh pakai untuk muka. Sebab ada kan muka ada kan teruk. Jadi ada dah try sabun ni dah sebulan lebih. Ada dah testing sebulan lebih. Okay. Tu ada dah pin nombor tu. Siapa yang berminat boleh WhatsApp kat nombor tu, Eco Gold tu. Boleh WhatsApp tu. Okay. Alright, ada pin lah. Okay, contoh pasal sabun ni. Yang ni dia bagi nama dia Skin Repairing Soap. Dia besar ni tau. Alam besar, tapak tangan Arai dah besar lah. Dia besar. Sebab Arai selalu dia pun duk test muka dan lincin kan. Arai dah test muka Arai yang teruk ni. Kan muka ada dulu berlubang-lubang kan. Lepas tu dalamnya ada hitam-hitam macam jeragat. Apakah ada dah try sebulan, ada dah testing sabun ni sebulan. Tiap-tiap hari ada tonyoh. Ada tonyoh tiap-tiap hari. Okey. Alhamdulillah ada try. Yang penting dia buang minyak. Muka yang kan kita orang Asia muka kita minyak kan. Yang ni sekejap kita try tengok. Kita try basuh tengok lagi. Ini dia nak tunjuk. Nak cerita dalam ni. Dalam ni yang saya baca tu, dalam ni dia ada pudina, ekstrak pudina, ada heat rose,
Rosehip, ada minyak zaitun, ada gelenggang. Gelenggang ni bagus, daun gelenggang dia buat untuk dalam ni. Lepas tu ada dia punya beberapa benda. Ada dah try. Tapi kita test, kita test tengok. Kita test tengok apa nak jadi. Nah. Ah, ada satu lagi dalam tu yang hitam-hitam tu. Habatus soda. Special ada habatus soda dalam ni. Ah, hangpa share. Nampak. Ah tu. Habatus soda hangpa share. Fadil muka jadi sejuk. Ha, tu dia tester. Dia biasa test muka jadi sejuk. Dia buang minyak misalkan dia belum muka dia berminyak kan, berminyak-minyak. Dulu dia hitam-hitam, hitam-hitam pun dah kurang. Kalau kita try dia muka yang teruk macam muka orang ni. Ha. Fadil wangi. Ya, dia bau pudina, ekstrak pudina. Sejuk dia. Dia punya function dia. Function dia untuk bagi kecil liang pori tu, macam arai kan dia besar-besar nampak terang, tidak bagi kecil. Lepas tu anti-aging kalau ada kedok-kedok lah macam orang tua macam arai ni. Lepas tu dia untuk buang minyak, buang minyak tu tak perlu cerita, memang A. Buang minyak memang A. Saya kita try, dan muka dia berminyak kan, berkilat-kilat kan, kita try. Lepas tu ada dengan cerita dia boleh untuk whitening, ada juga untuk whitening sikit, untuk whitening macam kita sunburn kan, kita sunburn muka kita kan, duk acara duk buat motor apa kan sunburn. Alhamdulillah takatlah nampak jernih balik. Ha, nampak jernih. Okey, kita try sabun ni, dia main macam ni. Dari tata habatus soda. Okey, kita nak kerat sabun ni. Tadi sabun ni dah buka tadi awal sebab adik minta nak guna. Adik pun pakai, budak-budak pun boleh pakai. Ha, budak-budak pun boleh pakai. Cerita dia, kalau main seketui macam ni, hampa jangan guna seketui. Ha, jangan, jangan hampa guna seketui macam ni. Rugi sikit kan. Hampa buka, potong. Okey, nampak. Sebab nanti yang tadi tu ikan gol tu dia akan boleh bagi bekas ni. Bila hampa dah potong-potong nanti hampa buat satu dalam ni. Bosok dalam toilet ke apa kau boleh bawa. Jadi hampa dah tak perlu nak bawa ketul yang besar tu dah. Boleh jimat, memang jimat, jimat, jimat gila. Ni. Okey, kita nak test tengok. Berbuih ke tak berbuih ke, keluar asap ke, kita test. Pergi buat tengok, ada test lah. Kita test lagi sekali, kokok ini keluar asap. Mantul Fik Fadil, memang alhamdulillah lah, mantul. Mantul, mantul. Kita try. Apa share, share. Jangan pakai seketul. Buka label dia. Apa potong. Potong, apa pakai kecil-kecil nanti bagi ni. Bagi besar ni. Apa boleh jimat. Untuk kita boleh pakai, remaja boleh pakai, lelaki perempuan boleh pakai. Jaga muka daripada awal. Kalau tak jaga dia macam muka ada yang nampak pakai parut. Dulu ada hitam dulu ni. Dulu ada hitam. Dia dah dah nampak bekas saja. Maknanya dia dah buang jeragat-jeragat tu. Serius. Nah. Okay, kita try. Kita try tengok lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak pernah lagi buat live hari ni basuh muka orang ni. Kita boyak dulu. Kita try. Okey, ni sabun. Saya pakai 10 tangan je, tak boleh pakai 12. Tak lagi nak pegang barang bayar. Nampak sikit pun dia dah berbuih. Kita boyak sikit. Kita sapu. Kita sapu dulu. Hampa sapu, hampa pusing. Ah, buat pusing-pusing macam tu. Weh, sejuk dah, tak ada apa-apa lagi ni. Ha. Sapu saja.
Kupas sapu sampai tepi. Sebab muka Arai memang break out teruk. Jadi Arai pakai yang ni takatlah. Alhamdulillah tengok memang buang minyak. Sebab muka hampa tengok muka Arai berminyak-minyak kan. Hampa tengok tonyo. Arai nak pakai 12 je kaya sebelah. Okey. Amboi macam ambil air semayang. Takkan ambil semayang cuci sabun. Pusing lembut jari je kat muka tu. Ha, Ika gol. Pusing lah lagu tu. Sampai tepi. Dulu kalau apa pasal kat sini ada paut hitam tau. Arai kena tu cali tau. Dua tahun tak hilang. Tapi Arai duk pakai ni kan. Dalam sebulan tu kan nampak macam dah pudak sikit tu. Nampak dia dah paut je lah. Benda dia dah pudak lah. Ha, nanti apa try. Okay. Pedih. Sejuk. Gebu halus. Nanti kita try. Sebelah tangan saya tadi pakai 12. Oi, kena ayak lagi sejuk. Kita tengok nak hilang tak minyak lagi kita try. Tak perlu lagi buat live pasal muka depan orang. Okay. Okay, kita dah sabun. Kita balik. Tolong kesayangan. Kinder Bueno. Hai. Hilang minyak. Weh, dia buat jadi putih. Tadi muka hitam. Okey. Baik-baik, pedih mata mengganggu sekejap lagi. Ha, tengok. Sejuk. Serius sejuk. Fresh. Apa tu nampak tadi? Nampak dia berminyak dan nampak jadi putih. Serius tak tipu. Orang try kat muka orang sendiri. Wow, muka nampak fresh. Ya, Ika Gold. Memang fresh. Yang mana kalau mengantuk tu basuh muka dengan yang ni. Tengok, tak ada minyak. Sebab tu cakap buang minyak. Yang tu ada serius cakap. Memang buang minyak. Mekat. Dia jadi cekang. Yang muda lagi cekang lagi lah. Yang dah tua ni tak pun nak cekang sangat. Hampa try. Hampa share. Ambil nombor tu. Nombor yang ada pin tu. WhatsApp dia. Okay. Untuk 2 hari ni. Daripada Big Boss. Untuk 2 hari ni. Benda ni. Offer. Macam promosi lah. Promosi untuk 2 hari. 1.20. RM20. RM untuk promosi saja sebelum harga dah jadi harga asal. Dalam 2 hari, dalam 2 hari ni hampa mesej tu yang repin tu. Boleh beli dengan Eka Gold tu dengan harga 20 tu harga promosi dalam 2 hari. Dia cakap 2 hari. Sejuk. Sejuk bye. Wah, terus nampak macam, Aaron Najis apa pula? Ni Aaron Arai. ni. Nampak putih, serius lah. Sekarang kita try tangan tengok. Kita try tengok, tak nak lagi try tangan. Okey, ada pergi promosi, ada yang beritahu 2 hari ni harga 20. Lepas 2 hari, dia akan jadi 25 balik. Okey, harga asal 25. Promosi dia jadi 20. 2 hari saja. Big Boss kata 2 hari saja. Untuk 20. Rosmarita tu lah kan. Biasa tengok kan muka Arai kan. Dulu dia hitam-hitam. Lepas tu jadi macam sunburn kan. Hitam tani-tani putih lah. Pol kan. Ni dah sebulan. Dah sebulan okey. Alhamdulillah lah. Tengok masa tak sap muka berminyak-minyak lah. Jadi macam cermin. Serius. Okey. Dia nak beritahu dalam 2 hari ini saja harga dia promosi 20.
Lepas tu, lepas 2 hari dia akan jadi 25 balik. Hampa nak beli, hampa ambil nombor tu yang rapin tu, ikan gold tu, hampa WhatsApp dia. Nanti dah pagi sekali dengan bekan ni lah. Kita bagi lah bekan ni. Yang lain ulang lagi sekali, untuk 2 hari ni, harga dia 20. Lepas 2 hari dia akan jadi harga asal balik 25. Hampa dalam 2 hari ni hampa WhatsApp tu Eco Gold tu hampa ambil kat dia. Ambil beli kat dia. Memang terbaik. Kita tasak ada dah try. Dia okey macam ni. Lagi kita nak try tangan. Kita tengok tangan lah. Tangan dia macam tu sama dua-dua hitam. Dua-dua hitam. Dua-dua hitam. Sama kan? Kita try tangan. Nak adik pun lah. Kita try tangan. Adik pun pakai dulu muka dia. Dia duduk pergi sekolah. Muka dia terpekat panas lah. Budak-budak cepat terpekat panas. Lalu muka dia macam ni. Alah. Mana lah tu? Kita ambil tangan. Okey. Kita selalu tangan. Banyak kita drive. Kita bawa motor yang terdedah. Panas belah sini. Betul tak? Lalu kita try belah kanan. Ni kanan entah sebab kamera kali nampak kiri. Kita try kanan. Aku baru lepas guna sabun tu. Macam mana Ros Maniza? Okey tak? Okey tak? Feedback okey tak sabun tu? Macam mana? Fresh tak muka? Sebab sabun ni memang dibuat khas. Campuran dia. Habis tu soda, rose hip. Lepas tu pudina, extract. Kelenggang. Kelenggang macam kulit katai memang bagus. Okey, kita try. Tangan yang selalu terbakar panas. Kita tengok, tak nak try kat tangan. Jadi-jadi lah, insyaAllah. Yakin boleh. Kita try. Sebab tangan ni yang selalu ada naik motor, belah ni terdedah, duk drive fighter pun, lalu tingkap duk belah kanan. Jadi, tangan kanan yang paling akan makan panas ataupun sunburn. Kita try. Tonyoh. Kita tengok. Ui, keluar air hitam. Nampak sangat tangan kotak. Kita try lah. Sengsat. Tak boleh banyak sangat. Sekejap lagi dia basah. Lagi basah kena timbai pula. Okey, kita cuba. Okey. Kita cuba belah kanan. Kita tengok. Tak nak terang kat tangan. Rosman Rizal okey tak sabun tu? Feedback okey tak? Nampak cerah sikit. Nampak cerah sikit. Maknanya dia buang kita punya daki tau. Daki-daki tangan yang kita duk kena asap ke habuk kan. Fit Fadil 20 ya, murah. Murah dalam 2 hari ni. Dalam 2 hari ni hampa WhatsApp tu, nombor Eco Gold tu, nak beli ke apa, nak tanya kat dia pun boleh. Nak tanya apa, untuk 2 hari. Lepas 2 hari benda sabun ni akan jadi balik RM25 seketul. Seketul akan jadi RM25. Dari yang promosi 2 hari ni, dia cuma jadi RM20 sahaja. Tak rugi sebab sabun ni besar. Dia besar. Lepas tu hampa boleh kerat. Hampa kerat kecil-kecil. Hampa nantilah ekor tu dia bagi bekas ni kat hampa. Ambil seketul kecil tu untuk guna basuh muka. Ada ingat lebih pada sebulan pun tahan benda ni. Memang jimat. Sebab benda ni bagi arah okey. Sebab arah pakai tasak muka arah masa mula-mula tadi nampak hitam kan. Berminyak lah arah dah cuci tasak. Okey. Kan? Sebab area muka area break out teruk. Memang teruk. Dulu dah kita hitam pun sini. Sini dulu hitam ni. Kena cali. Area duk tiap-tiap air duk sabun. Pagi, tengah hari, malam. Ada tengok-tengok dah nampak pudak. Maknanya okey lah. Alhamdulillah lah dia jadi. Okey, hampa nak tanya apa tak pasal sabun ni? Skin repairing soap ni. Hampa nak tanya apa? Saya ada dah tunjuk. Dah basuh muka sendiri sampai tak terbalik habis timbul. Tangan pun dah okey, nampak. Nampak tangan ni cerah.
Maknanya dia buang daki-daki kita. Kalau kalau hampa bajet lebih kan, hampa boleh buat satu badan pun boleh. Buat sabun badan kan. Jemang jimat. Sebab offer lah 20 untuk 2 hari ni. Lepas tu dia akan jadi 25 balik. Tak sebab ada test kat muka orang, ada test muka orang yang teruk ni. Ha, kena ikut cerita dia. Ada dah test sebulan. Hilang kereta hitam ni jagat ni. Rosman Rizal, tahan sabun ni. Aku guna muka jadi cekam dan glowing. Ha. Alhamdulillah. Dapat membantu. Rosman Rizal. Ha, dia jadi glowing maknanya dia cekang, dia cekang dia bagi muka kita jadi macam glowing ni maknanya dia berkilat lah, dia glowing. Dia berkilat. Ha, ni cabut ni. Insya-Allah dia membantu. Dalam ni ada batu sauda yang hitam tu. Tu batu sauda. Rosehip ada ekstrak pudina, gelenggang, olive oil. Ha, banyak lagi tu ada lagi benda-benda untuk perubatan. Sebab ada yang datang tak sabar tengok muka orang mula-mula dah hitam. Yang berminyak-minyak dia ada cuci sat je. Tembok dia dah jadi zonnya. Tangan darah yang nampak. Kalau cuci tangan ni tak sat. Tangan yang banyak sunburn kena. Banyak kena matahari, terdah matahari. Kan darah dia buat airbrush, cat kan lekat di tangan. Jadi ada cuci. Nampak. Nampak beza. Ha. Dalam 2 hari ni, siapa nak beli? 20. Lepas pada 2 hari ni dia akan jadi beli harga asal dia RM25. Lepas 2 hari ni, hampa nak beli dalam 2 hari ni dia jadi 20, hampa jimat RM5. Tahan lama. Tadi kawan kita apa Rosmanira kata tahan sabun ni. Dia tahan. Jadi ada ingat dalam sebulan pun boleh tahan. Silap lebih. Sebab kita potong kecil-kecil, kita bolang bekas macam ni. Setiap hari pakai. Pagi, mangkit, tidur, tengah hari, malam pakai. InsyaAllah tengok arah dah hilang. Tu lah dah hitam-hitam tu agak tadi kan dah hilang lah. Cuma tinggal parut pelan-pelan. Hampa nak tanya apa? Lepas live, hampa boleh tengok balik. Sabun ni, siapa tanya apa? Dia untuk kegunaan dia untuk anti-aging, maknanya macam kedut-kedut halus tu. Lepas tu, muka minyak. Siapa yang muka berminyak memang lebang. Yang tu memang serius saya cakap. Memang buang minyak. Ada dah try muka dia, muka minyak memang dia buang. Muka minyak, lepas tu pori-pori, liang pori ni. Sebab dia sejuk. Dia untuk mengecikkan liang pori ni. Dulu ada teruk, serius teruk. Lepas tu sunburn. Siapa yang selalu main panas, InsyaAllah. Yang tu Arif Bani kata. Sebab Arif test tangan Arif tak sah. Nampak yang ni dah cerah. Ni tak basuh lagi. Yang ni dah basuh dah. Sebab Arif drive kereta semua belah kanan. Dalam depan nampak belah kiri lah. Sebab kita kali chamber. Okey, nak bagi tahu last. Untuk 2 hari ni cuma RM20 sahaja. RM20 sahaja. Lepas 2 hari, maknanya hari ni hari apa adik? Hari Rabu. Rabu, Khamis, kita baca lagu ni sampai hari Jumaat. Sampai hari Jumaat dia akan jadi balik RM25 satu pieces ni. Besar, bukan kecil. Dekat tangan raya yang besar pun dia dah. Dia bukan kecil-kecil comel dah. Kita tak mahu kecil-kecil. Yang ni bosak dan tebal. Nampak? Yang mana dah yang dah tester hari tu, dah ambil tester. Feedback komen okey lah, cakap buang minyak. Macam tadi Rosman Rizal cakap muka cekang jadi glowing. Feedback yang baik. Sebab Arif sendiri yang try, muka yang break out yang teruk ni, hitam dia dah hilang. Tangan yang Arif try tak sah. Nampak? Jonas sikit daripada yang. Okey, saya cuma orang nak bagi tahu untuk 2 hari ini sampai hari Jumaat 20 sahaja. Lepas ni dia akan jadi RM25, harga asal RM25. Memang jimat sebab dia besar dan dia tebal. Nampak. Dia melengkung, dia tebal. Dalam ni ada herb betul sauda, rosehip, ekstrak pudina, daun gelenggang, olive oil. Itu ada lagi beberapa barang, saya tak ingat. Untuk kedut, glowing, whitening, jeragat, sunburn. Muhammad carry di kedai Arai je. Kat kedai kalau nak dekat Arai ataupun senang WhatsApp nombor tu pun boleh.
Nanti dia mai hantar kat arai ataupun kalau terkejut tergempak pun apa WhatsApp arai pun tak apa. Kat kedai arai ada juga kedai ada seketul dua arai bawa. Boleh boleh. Apa-apa WhatsApp kat nombor Eka Gold tu dia arai pin tu. Tanya dia. Kalau dia tak ada stok boleh main ambil kat arai. Rosmaniza syok sabun ni sejuk macam ais. Ha sungguh. Yang tu arai tak bohong. Tak sat masa arai arai duk cuci pun memang rasa sejuk lah. Memang dah rasa sejuk. Lepas tu kita basuh tu. Yang tu yang buat bagi muka kita jadi fresh. Sebab kita sejuk. Kita tak macam biasa duk pakai. Oh, berminyak lagi. Ha, yang ni arai dah try sendiri. Memang insyaAllah. Memang arai kata okay dengan arai. Sebab arai suara yang muka berminyak dan muka break out teruk. Rosmariza. Ya, berbaloi RM25 sebab sabun besar. Memang besar. Sebab dia tebal. Dia tebal. Dan besar. Ni tapak tangan arai ni besar tau nampak dia. So tu ha. Sebab kita pakai jangan pakai satu potong. Potong-potong nanti buat dalam bekas satu-satu kecil lagu ni. Senang pakai jimat. Sebulan lebih silap-silap arai rasa boleh boleh jimat. Okey. Apa nak tanya? Rosmari. Ha itulah eh. Selalu dia ni Rosmari ni dia selalu nampak arai dengan ni tak jauh. Dekat lah. Dia selalu nampak muka arai lu masa duk ambil adik sekolah hitam kan. Berminyak tu ada biji-biji. InsyaAllah lah tengok. Okey. Eka Gold sabun dia yang lain cuci muka. Ya, memang betul. Eka Gold pun dah try. Rosmariza pun dah try. Tadi Fifazir pun dah try. Mereka tahu rasa macam mana. Ada lagi ramai yang try tapi mungkin mereka tak nak tengok dalam ni. Okey. Sebelum apa arai nak bagi tahu. KF Airbrush. Salam tu Haji. Amin. Kalau ada PG. Fahmi, bagus Fahmi, sihat tau. Ni lah kerja arai malam-malam. Okey, arai nak bagi tahu. Untuk 2 hari ni, Big Boss kata RM20 seketul ini, satu pieces besar ni. Dia tebal. Okey, besar tengah arai. Lepas 2 hari, dia akan jadi balik RM25. Dia akan jadi balik RM25 lah, RM20. Dia akan jadi balik RM25. Hampa kerak-kerak kecil-kecil. Boleh isi macam ni. Tasak ada cecik. Kalau awal tadi hampa tengok balik last depan ni. Muka dia sebelum tasak, sebelum last tu ada dia tunjuk tu. Memang dah punya minyak lah. Dia dah cuci. Lepas tu ada dia tunjuk tangan. Nampak tangan sebelah putih, sebelah hitam. Ni ada cuci tasak. Dan ni ada tak cuci lagi. Haa, insyaAllah. Okey, hampa tanya apa sebelum last. Sebelum menutup tirai. Cewa. Nak tanya apa? Pasal promosi 2 hari. Lepas promosi dia akan jadi balik RM25. Kalau dalam promosi dia jadi RM20. Siapa yang okey aku ni? Promosi dalam masa yang promosi ni siapa yang ambil dua ketul satu tuan dua ketul berkemungkinan dia akan mendapat hadiah misteri. Boboh, jangan tak boboh. Big Boss kata apa boleh offer jadi kita offer. Siapa yang beli dua ketul sekali jalan dalam 2 hari ni, maknanya bukan dua tuan, satu tuan jalan dua, berkemungkinan dia akan mendapat hadiah misteri. Ni untuk 2 hari ni sahaja. Dalam 2 hari ni. Sebab lepas pada 2 hari ni dia akan jadi balik harga dia biasa RM25. Lah RM20 sahaja. Jimat RM5. Sebab sabun ni bagi arai memang bagi arai okey, memang sempoi, memang marvelous, mantul lah apa semua. Tengok muka arai dulu ada apa panggil jeragat hitam-hitam, dah tinggal parut saja. Tangan pun tadi cuci. Hitam. Nampak. Cuci. Betul adik. Betul. Adik pun pakai, budak pakai tak ada masalah. Rasa macam mana? Sejuk. Okey. Harap benda ni dapat membantu hangpa. Apa-apa nanti tengok balik live lepas review balik lepas live boleh tahu. Dalam 2 hari dia offer RM20. Lepas 2 hari Khamis hari Jumaat akan jadi balik RM25. Okey, hangpa share-share nanti bagi orang tahu benda produk yang baik sebab arai sendiri yang test. Okey. Harap benda ni dapat membantu sedikit sebanyak muka kita yang mana remaja tu patut try jaga muka daripada lah. Jangan jadi macam arai nampak lah pun nak jaga susah.
Jaga daripada awal muka. Eh? Okey, tak ada apa. Hari nak tutup live ni. Salah bahasa tutur kata, minta maaf. Okey, saya jumpa lagi review. Mungkin kita nak review lepas ni ada kedai panggil nak review, kita review kedai. Hari ni kita review sabun ni. Nama sabun ni Skin Repairing Soap untuk 2 hari 20 lepas offer jadi jadi 20, lepas hari Jumaat mungkin dia akan jadi balik 25. Okey. Nanti boleh tengok balik live ni sebab ada apa terlalu lama. Skin Repairing Soap memang mantul. Okey guys, jumpa lagi. Assalamualaikum.